Siapa nak duit raya? Raya, balik raya. Wah, bawa-bawa raya lagi kata baru. Bet, Vortex. Tunggu apa lagi? Jom kita lawan. Nenek dulu. Popoy, Popoyo! Popoy Galaxy Cutback Vortex. Kumpulkan kesemuanya. Sini robot angsa. Nak dedak tak? Apa tu? Kau bagi dedak? Hai, robot mana makan dedak? Habis tu robot makan apa? Makan kau! Lari robot tu! Nak makan aku, ya? Ha, marilah! Dah masuk dalam perangkap. Ha, sekarang, Mechabot Magnus! Mechabot? Mana dia? Alamak! Mana kau, Mechabot? Ha, lawan! Lawan! Hei, tolak-tolak je buat apa? Nah, ambil senjata setiap sorang. Tengok-tengok apa? Lawanlah cepat! Mechabot! Weh, apa kau buat dekat situ? Ish, kacau lah diorang ni. Besok kita sambung, ya? Mechabot Magnus!